ألسنتنا يفقهوا قولنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Okay, saya share screen ni. Mana ni? Okay, yeah. Okay, nampak ke saya punya Word, Microsoft Word? Nampak. Nampak. Okey kelas, jadi yang hadir sudah bersedia. Okey, bersedia tolong tengok topik ni, okey. Kalau perlukan, perlu salin nota, sediakan kertas dan juga pensel untuk mencatat segala maklumat yang penting. Okey. So saya akan bantu Akalilah untuk membentangkan dia punya bahan . Okey, jadi Akalil boleh mulakan sekarang. So saya tajuk sok. Apa tajuk sok? Ah. Okey. Tajuk sok. Sok bawah. Okey. Sok nombor? Ah, yang tu. Ni okey ni . Okay, tajuk sok. Betul? Ah, betul betul. Okey. Okey. Saya mulai saja. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini saya akan bentangkan tajuk SOC. So, dia kata okay, table 1 show the positive and negative ion in 3 SOC solution. Okay. First, kita ada potassium chloride. Okay. And second, kita ada iron to sulfate. Okay, kita pergi ke soalan. Okay, soalan dia kata use the information in table 1 yang kita tengok tadi tu, yang KCl dengan AgNO3. Lepas tu dia kata use the information to answer the following question. So soal yang tajuk SOC ni, yang ni mudah. Yang tajuk SOC yang ni mudah lah sebab dia tak tanya banyak soalan untuk tajuk yang SOC ni. So untuk soalan A, dia kata state the name of ion in iron to sulfate solution. So kita tengok dekat atas tu, kita ada iron to sulfate. So kita ada iron to ion dan juga sulfate ion. Okay. Sebab kita boleh nampak, boleh nampak macam tu je. Kita tak payah buat apa-apa. Satu saya cakap yang untuk soalan ni dia mudah sikit. Okay, so iron tu kena buat bracket . Bracket. Ni kena ada bracket. Okay. Okay, so soalan seterusnya. B, write the chemical formula for potassium chloride. So kita kena tahulah sebab ini basic . Macam mana kita nak tulis tu chemical formula. So untuk chemical formula untuk potassium chloride, kita tahu potassium ialah K dan chloride adalah Cl. Dua-dua ialah cas 1. So bila kita cross dia punya tu, so dia akan jadi KCl. Okay. So okay, so yang kedua silver nitrate. So silver nitrate kita tahu, kalau kita kena tahu dia punya charge. So Ag dia charge 1, NO3 pun 1. Negatif 1. So kita cross dia punya tu juga. Dia punya kuasa, dia punya dia punya yang tu. Dia punya, so, dia punya yang atas apa ni? Apa nama dia? Oh.
Bukan kuasa tu matematik. Ni apa? Charge. Bukan. Oxidation number. Oxidation number ataupun oxidation state. Okay. So, kita cross. So kita akan dapat AgNO3. Okay, right. Nama dia cross method eh. Nama method ni. Okay. Right. Lagi. So, soalan C. Dia kata, when 50 cm³ of 1.0 mol dm³ potassium chloride solution is added to excess silver nitrate solution, a white precipitate is formed. So, untuk soalan satu, dia kata, write a balanced chemical equation for the reaction. So, untuk potassium chloride, tadi kita dah buat dekat atas tu. Dengan silver nitrate pun kita dah buat kat atas yang tadi tu. So, kita letak, kita susun balik equation tu. So, kita letak KCl plus dengan AgNO3. Okay. So, produk dia akan jadi AgCl yang mana kita dapat insoluble salt dan juga KNO3. Okay. Soluble salt. Okay, alright. So, dua markah tu apa? Dua markah tu adalah balance equation and correct chemical formula. Okay. Alright. Sir. Kalau susun AgNO3 kat depan, KCl kat belakang, sama je? Sama, tak kisah. Yang penting reactant and product tu betul. Susunan reactant tu tak apa kan, AgNO3 dulu ke mana-mana pun tak apa. Okay. Yang mana yang orang kata kenapa dapat insoluble salt tu, dia sebab untuk chloride untuk Cl, so yang akan akan jadi insoluble salt cuma lead tu dengan silver. Okay, kenal saya. So you all kena recall balik lah insoluble salt yang mana. Kalau chloride ni ingat PAH. Okay, saya tak tahulah kamu ingat macam mana kan. PAH tu siapa dia? Ada lead, silver dan juga Hg itu dia. So mana-mana chloride yang ada tiga-tiga kation ini adalah insoluble. Alright, okay, lagi next. Okay, next question. Dia kata mana tadi? Yang okay, posisi sikit. Ni tu. Okay. Dia kata describe the chemical dia kata soalan. Tak apa, soalan bahasa ni. Dia kata terindung soalan. Ah. Okay, tu kan. Saya tak alihkan the... Saya teralihkan kotak tu tadi. Okay. Saya musik ke tadi? Sebab saya guna phone. Ini. Okay. Okay, boleh. Dah nampak dulu. Boleh. Describe the chemical equation in C1 yang kita buat kat atas tadi tu quantitatively. So quantitatively ni kita kena terangkan berapa mol yang dia ada. Contoh kalau kita ada tadi dekat KCl tu, kita ada 2 KCl, kita kena, okey tak, saya terangkan dulu lah. Okey, so yang ada dekat equation yang kat atas tu, kita ada 1 mol KCl. Lepas tu kita react with 1 mol AgNO3. Ni akan produce 1 mol AgCl and 1 mol KNO3. Okay. So itu je dia punya kalau dia nak suruh describe secara quantitative tu. So soalan, mungkin soalan akan ada tanya, mungkin dia akan tukar
mungkin two case two line tu. So kalau ada dua kat depan, kita kena sebut lah dia punya mall tu dua mall. Ha. Kalau ada satu mall, sebut satu mall. Itu untuk secara kuantitatif lah. Okay. Skema jawapan ni, jawapan ni? Skema jawapan A. Selanjutnya kalau describe ni, dia suruh bagi tu prosedur tapi saya rasa ni mungkin satu lagi kot. Dia ada quantitatively, satu lagi qualitatively, betul? Ah. Kan, ni quantitatively. So kalau quantitatively, you have to state the number of mole lah for each reactant and product. Okay. Kalau ingat balik chemical equation kita belajar kan, ada dia ada quantitatively, quantitatively. Satu lagi, qualitative. Okay. So kalau qualitatively, kena bagi tahu physical state. Okay. Contohnya potassium aqueous potassium chloride solution react with sodium nitrate as a silver nitrate solution and produce silver produce a white precipitate of silver chloride and potassium nitrate solution. Dia berkena bagi tahu physical state ke apa, eh, yang ini physical state. Tapi kalau quantitatively, you have to state the number of mole. Okay. Macam mana tak tahu number of mole, kena refer kepada chemical equation lah. Okay. So, kalau chemical equation dekat sini, ni one mole. One mole. Betul? Semua one mole. Okay. Itu dia. So, tukar kepada ayat lah. So, one mole potassium chloride react with one mole sodium silver nitrate produce one mole silver chloride and one mole potassium nitrate. Okay, itu sahaja. Okay, lagi? So, next next question. Bawah. Okay. So, dia kata state the name of white precipitate. So, macam yang kita tahu tadi, kita ada soluble salt react with soluble salt akan dapat soluble salt plus soluble salt tu. So, yang kita yang tak termendap, yang tak terlarut cuma garam, yang cuma tak terlarut cuma silver chloride, iaitu AgCl. So dari situ kita dapat tahu yang AgCl tu ialah dia punya produk yang tak terlarut. Okay, next question. Calculate the number of mole of potassium chloride in solution. Okay, kat sini kita kena refer balik yang kat atas tadi. Kalau kita refer, dia kata 50 cm cube, okay, dengan 1.0 mole. So kita guna formula ni memang kena memang dah biasa lah kan. Kita dah sebelum-sebelum ni pun dah ramai dah terang pasal formula ni. Adam pun ada terang juga pasal formula ni. So formula ni kita guna number of mole equal to MV per 1000. Okay, so kita mass kita tadi kita ada 50 dan volume kita ada 1 mole tu. So 50 darab dengan 1 dan kita bahagi dengan 1000. So final answer kita dapat 0.05 mol. Apa salah dekat formula ni? Apa yang tak kena dekat situ? Salah tu? Sebab saya buat nampak macam tu sama tapi bukan dia. Apa tu? Okey, formula dia N tu betul, tapi kalau molariti mesti M besar. Okey? M kecil tu untuk mass. Okey? V pun sama, volume besar. Okey? So jangan ambil mudah dekat situ. Kalau V kecil ni apa? V kecil tu velocity. Kita
volume V besar. Velocity V besar. Tak, saya tanya volume untuk volume V besar kan je. V besar. Tak, maksud saya kalau V kecil tu velocity kan, kamu belajar fizik. Ingat tak tajuk momentum? Kan ada M1 V1 equal to M2 V2 kot tak saya. Momentum apa tah kamu belajar fizik? Dia M kecil V kecil lah tu mass dengan velocity. Kan? Tapi ni M besar V besar. So jangan tertukar, V besar tu volume, M besar tu molarity. Okey. Sebab saya dengar kamu sebut mass tadi Waktu saya tu kat mana mass? Okey. Okey, itu je. Dalam exam kita kena tulis ke formula ke terus substitute? Okey, terus masukkan nilai. Nak buat tulis formula masukkan pun tak nilai. Apa. For your safety tu lah formula kan. Tapi sebenarnya markah dia dikira daripada yang ini. Okey, daripada start ini yang saya buat right tu. Okey. So kalau satu markah, maksudnya jawapan akhir kena betul. Okey. Kalau dua markah, maksudnya dia kira calculation sekali. Alright, itu je. Okay. So, next. Dia cakap, calculate the mass of precipitate form. Dia kata, calculate the mass of precipitate form. So, dia kata, given that the relative atomic mass of argentum 108 dan chloride 35.5. So kita nak cari kalau kita kita dah belajar segitiga yang kalau kita pakai kalau yang kita dah belajar dekat form 4 dulu. Saya ada belajar tiga segitiga. Satu so yang ni kita guna molar mass punya segitiga. So dekat molar mass punya segitiga kita ada kat atas kita ada mass yang besar, okay. So mass ada number of mole dengan molar mass. So untuk cari mass kita kena number of mole kita kena darab dengan molar mass. Kamu hafalnya segitiga tu kan? Sebab ada tiga segitiga tu. Yang satu mole concept, satu molar mass dengan volume of gas. Okay, kalau saya ingat yang ni lah Okay, mole. Saya suka ingat yang ni. Saya otak saya kena lebih mapping sikit. Mass. Ini particles. Okay, kita recall dalam balik Bawah ni. Volume of gas. Abaikan bising-bising tu. Okey. Ni So kalau mol dia keluar. Keluar maksudnya kena darab. Okey. Darab molar mass. Kalau masuk ke arah mol kena bahagi. Begitu juga mol keluar darab Avogadro number. Nak masuk ke arah mol kena bahagi dengan Avogadro number. Nak keluar daripada mol ke volume of gas darab dengan RTP ataupun STP. Kalau nak masuk ke mole balik sama juga kena bahagi RTP ataupun STP. Okay. So kalau yang ini daripada mana? Kita dah tahu mole kan? Kita dah tahu mole. So daripada mole kita nak pergi cari mass betul? So inilah formula dia. Nampak? Kalau saya punya style, saya ingat macam ni lah. Okay, so mole darab dengan molar mass dapat mass. Okay, so datanglah formula ni, okay? Okay. Tapi so, ada satu lagi tu kamu tertinggal tu. Kena tunjuk ratio dulu Kena tunjuk ratio sebab kamu ambil mole ni daripada mole apa tu? Potassium chloride kan? Mol potassium chloride. Sekarang ni nak cari mass. Mass of precipitate form. So dia nak mass silver chloride. Nampak tak? Jadi so kamu kena tunjuk dulu maksudnya 1 mol apa tadi? Potassium chloride equal to 1 mol apa tadi? Ataupun buat macam ni yang 1 mol
1 mole silver chloride kan equal to 1 mole apa tadi? Potassium chloride. Okey, so sama dengan berapa? Yang buat ratio tadi berapa? 0.0 0.05. Ah, satu je kena tunjuk ni dulu eh. Okay. Kena tunjuk ni, yang ni satu markah sebab kamu tunjuk mana kamu dapat mole tu. Faham tak? Okay. Tu satu markah tu penting eh. Kamu tunjuk sebab kita buat ratio. Okay. So daripada sini barulah masuk calculationnya. Ini markah yang kedua. Okay. Ini markah yang kedua. Ingat tu. Sebab lain, melainkan apa nombor dia suruh cari calculate mass of potassium chloride. Potassium chloride yang kamu cari tadi ya, tak payahlah buat ratio. Kan? Tapi sekarang dia suruh cari mass of precipitate. Precipitate siapa? Silver chloride kan? Silver chloride. Lain tu. Jadi kena tunjuk mana dapat mole tu eh. Ini dia tunjuk okay, mana dapat. Okey tu je saya nak tambah. Okay. Thank you sir. Alright. Okey, ada lagi? Dah tu je soalan saya. Okey, itu saja. Alright class. So, untuk tajuk soal, okey, ada beberapa perkara penting yang pelajar perlu ingatlah. Soal ni sangat penting, okey, terutamanya di bahagian qualitative analysis, okey. Qualitative analysis, kejap saya cuba buka saya punya slide ada tak? Yeah. Qualitative analysis. Okey, saya tak download lagi. Okey. Untuk qualitative analysis, ni nota form 4 lah. Jap. Jadi jadi marah dekat dia. Okey, jap. Jap kelas eh. Jap, saya nak tunjuk. Okey, kita record baliklah daripada form 4 punya. Handphone Daddy tak tahu kalau Syah hilang kan. Okey, ni tajuk acid base ya. Mana ni? Sekejap mana pun. Alright, yang ni lah saya buka buku teks now. Okey. Ini dia. Alright. Okey, untuk qualitative analysis pelajar. Okey, tolong ingat kita kena recall balik eh. What is qualitative analysis untuk SOC? Apa maksud dia? Qualitative analysis. Okay, to predict type of salt. Ni di bawah tajuk salt eh. To predict the type of salt. So to predict the type of salt, okay, dia pecah lagi kepada nombor satu. Ada empat cara. Yang pertama macam mana? Observation, okay. Observation from physical apa class changes ataupun physical properties. So physical properties ni apa yang kita boleh observe? Kita boleh observe color, okey. Okey, color of salt. Nombor dua apa dia class? Macam mana kita nak predict the type of salt? Kita recall balik eh. Okay, effect of heat on salt. Ingat tu. Ingat kan kita dah belajar effect of heat on salt. Dan kita fokus kepada apa effect dia terhadap carbonate salt. Apa effect terhadap nitrate salt. What is the effect terhadap chloride salt. Dan juga sulfate salt. Yang banyak dua benda ni. Okay, dua benda ni banyak eh. Effect of heat. And then apa lagi? Nombor tiga apa? Confirmatory test of cation. Nombor empat, confirmatory test of anion. Boleh faham eh? So di bawah tajuk SOP, yang pertama kamu belajar awal-awal tu ialah preparation of SOP. Kan? Ada soluble SOP, ada insoluble SOP. And then kita belajar ada recrystallization apa semua tu. Ingat tak? Preparation of SOP.
And then di bawah tajuk OSOP juga kita pecah kepada bahagian yang kedua, iaitu qualitative analysis. Apa dia qualitative analysis? Bermaksud dalam kamu punya praktikal, dan selalunya dia mesti wajib ada dalam kamu punya amali. Dia bagi satu solution X kan, kamu kena identify apa dia kation and anion di dalam SOP tersebut. Jadi ada empat cara. Empat cara tu apa? Yang pertama, observation, color dia. Okay, so color ni kelas, tolong tengok ni, ni saya tekan kanan ni. Color ni ada dua, pertama SOP, yang kedua kena tahu juga color of oxide. Color of oxide, biasanya SOP yang ada color ialah mana-mana yang ada Fe2+, warna dia adalah solid pula, warna dia adalah green. Okay, mana-mana SOP yang ada Fe3+, biasanya warna dia apa kelas? Brown. Okay, and then apa lagi yang ada color? Copper, copper 2+, dia tak kisahlah nitrate ke, sulfate ke ataupun chloride, warnanya adalah blue. Okay, copper 2 carbonate, lain sikit color dia, green. Okay, green. Copper 2 carbonate ni dia solid lah sebab dia insoluble. Solid. Okay, apa lagi yang ada color? Kalau saya terlepas pandang, Fe2+, Fe3+, copper, tiga benda, dua ni lah. Okay, alright. And then oxide, oxide kamu kena ingat apakah warna, bukan zinc oxide, copper tu oxide, kena ingat, wajib kena tahu warnanya adalah black powder. Okay, lagi zinc oxide, warnanya adalah yellow when hot. Kejap lagi dia ambil. Yellow when hot, white when cool. Lead oxide warnanya apa? Brown when hot, yellow when cool. Nampak eh? Ni color ni kamu kena ingat ni. Okay, penting. Alright, nampak? Ni adalah color. So bila kamu buat nota, kalau sepatutnya kena buat nota macam saya, saya buat nota dan dah bentuk map, konsep map. Jadi saya nampak pecahan dia macam ni, nampak tak? Ni saya nak bagi kamu nampak balik, kita recall balik apa benda yang kita belajar bawah tajuk SOP ni. Okay, aku baca 2 jam hafal kulit ke kulit tapi tak faham. Ni sebenarnya tajuk SOP ni yang kita belajar. Okay, and then effect of heat, kita panaskan SOP tu dapat apa. Di sinilah pentingnya, dia pentingnya yang color-color tadi tu. Okay, biasanya kalau kita panaskan dia akan hasilkan residu. Residu tu siapa? Residu tu itulah oxide. Okay, dia akan hasilkan metal oxide. Semua SOP kalau panas akan dapat metal oxide. Metal oxide tu tadilah ada color. Okay, selain daripada semua ni warnanya ada, ada semua warnanya adalah white precipitate. White je lah, selain daripada tu semua oxide warna dia putih. Sama juga yang atas ni, selain daripada yang lain ni warnanya adalah colorless. Okay, contohnya garam kat dapur tu kan, kan colorless kan. Okay, apa lagi? Confirmatory test, cation. So kena ingat lah macam mana cara nak test cation. Okay, jadi saya tak ingat lah saya dia ajar kamu. Ada kan hari tu saya kata apa style saya hari tu? Zab, kafe, Maggi, cup. Kena ingat lah tu. Zinc, aluminium, lead, calcium, iron, magnesium, copper. Adalah dia punya, saya bagi table hari tu. Kena ingat apa tindak balas dia. Dan confirmatory test, test untuk anion ada 4 kan. Chloride macam mana, sulfate macam mana, nitrate macam mana, carbonate macam mana. Okay, so tak adalah saya nak fokus detail yang tu. Just kita recall je balik, ini adalah qualitative analysis for SOP. Okay, okay dah, jom kita proceed kepada next presenter. Boleh? Okay, dah siapa next?
Tengok balik jadual. 505. 505. Okay. Dia tak keluar pula ni. Okay. So next, okay, thank you Akhalil. Okay, seterusnya Nuaim boleh? Betul ke saya panggil Nuaim ni ke ada nama lain? Okay, boleh eh? Okay, alright. So boleh present kamu punya ni? Ah, sekejap saya pangkah dulu. Okay, boleh present kamu punya slide eh? Cikgu share screen boleh? Saya dah bagi dekat Telegram. Oh yeah. Okay. Kamu share dalam bentuk apa ni? Word. Word. Okay, Word eh? Word. Okay, saya akan download dulu. Ni eh? Okay. Kamu soalan nombor? Chapter 7, question 1. Question 1 atas lah. Okay, jap, jap. Ni, read oration eh? Ha. Read oration. Tak ada jawapan pun? Oh, tu. Oh, jawapan dia bawah ni. Okay. Boleh lah eh? Dah boleh kita mulakan. Ya, ada pelajar WhatsApp ni, kenapa ni? Iman, masalah teknikal. Mai Sarah. Tak ada join. Oh, ada tuition. Oh, ada tuition. Okay. Okay, tak apalah eh. Dah ada tuition. Apa pun untuk effort kamu lah eh. Kan nak dapat E dalam chemistry. Jadi, saya tak boleh halang lah. Okay. Okay, apa ni? Pre-trial ni lah. Sip lah eh. Okay, boleh? Nuaim, sambung. Okay, cikgu dah mana? Saya tak share lagi. Okay, sorry. Lupa pula ya. Okay, sekejap. Ha, ni. Okay, dah. Okay. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, tentang reflection. So, soalan dia, experiment conducted to investigate the factor that affect the rate of reaction for experiment 1 and experiment 2 respectively. So, dekat sini experiment 1 and experiment 2 bahan sama je, zinc, hydrochloric acid, yang ni dia punya physical state tu. Kat ni dia guna tulen, eksperimen tu dia guna powder. Eh, kejap eh, ni, siapa ni? Noem je. Okay, boleh sambung? Sorry eh. Saya food panda sampai ya. Okay. Okay, Naim, sambung. Sorry. Okay. So soalan first.
soalan dia state the name the gas released from experiment. So buat je zinc plus hydrochloric acid. What? Hydrogen gas. Zinc plus chloric acid. Lepas tu kita dapat ZnCl. So jawapannya adalah so, hydrogen gas. Hydrogen gas. Okay. Okay, lagi nombor dua. So, soalan seterusnya. Chemical test to verify the gas. Okay, so kita dah belajar. Kalau untuk dapat hydrogen gas kita guna burning splint. Burning splint test. Place a lighter splinter into the test tube. Will produce. Kalau ada lighter splint, itu glowing. Kalau glowing splint test tu untuk kita dapat untuk kita tahu oksigen gas. Okay. Okay, so describe a chemical test. Kalau hydrogen gas, kita menggunakan burning wooden splinter. Okay, burning wooden splinter. So kenapa burning? Because hydrogen gas is reactive. So it cannot expose to the heat, it will burn. So in the small amount of hydrogen gas, it will produce pop sound. Okay, that can produce pop sound. So dua ayat ni kena ada. Okay. Burning splint test tu ataupun saya selalu guna burning wooden splinter lah. Okay, dan satu lagi produce pop sound. Okay, dapat dua markah di situ. Alright. Ingat seperti yang saya kata-kata tadi sebelum-sebelum ni, bila kamu jumpa soalan dia kata describe ni maksudnya you have to state the procedure and the observation. Okay, dapat tak dua markah tu? Procedure and observation. Okay. Jadi yang mana prosedur dia? Prosedur dia ini dia. Sepatutnya kena buat ayat sikit lah. Test ataupun close wooden. Sorry. Dia kena buat ayat sikit lah macam prosedur. Close burning. Okay, close burning wooden splinter. Okay, to the mouth of test tube. Nampak? So kalau kamu tengok ayat saya mesti kena ada. Apa dia seperti saya tekankan sebelum ni, kena ada action dia apa. Okay, and then apa dia punya apparatus, test tube. And then apa kita punya substance, bahan yang kita gunakan. Okay, wooden splinter, nampak eh. And then barulah buat ayat, observation apa, observation itulah dia yang kita dengar eh. Pop sound produce. So yang paling tepat adalah macam ini jawapan dia, okay. Okay, so next. Bawah ni. Ni. Okey. Tu. Yang lain nampak ke saya share ni sebab dia benda kecil ah dia punya ni. Nampak ke saya punya dalam share screen ni? Nampak cikgu. Nampak ah takut ni. Takut kecil sangat kamu tak nampak tulisan eh. Okey. Okey, silakan. Okay. Referring to table 1.1 and table 1.2, calculate the average rate of reaction for experiment 1 and experiment 2. Okay. So kalau soalan tu dia minta kalau soalan tu dia minta average, kita just buat reaction yang paling yang paling last. So yang paling last.
dia ada dua ambil yang apa 35 bagi 100. Mana ni? Untuk eksperimen 1. Untuk eksperimen 1 35 bagi 140. Tu eksperimen tu. Okey okey ni eh. Ni. Ah. Ni. Okey. Bagi dengan 100 40. Okey. Ada formula tak kat situ? Apa formula nak kira average rate of reaction? Volume bagi dengan time je. Kan. Salah tu. Okey, apa dia average rate of reaction punya formula? Average rate of reaction formula dia adalah V2 minus V1 divide by T2 minus T1. Boleh faham eh? Okey, apa V1? V1 kita ni lah dia. Ni T1. Yang ni adalah V1. Okey. Dia kata apa tadi soalan? Overall average. Average pun kena tengok juga. Average tu daripada minit ke berapa hingga ke berapa. So dia kata calculate the average of reaction for experiment 1 kan. Dia maksudnya dia secara overall lah. So kalau overall maksudnya V2 dia adalah di mana dia mula-mula constant. Nampak tak? Masa nak V2 tu ada constant. So titik pertama yang constant itulah kita punya T2 and juga V2. Boleh faham? Jangan pilih yang 160. Mungkin ada pelajar tanya kan? Tapi tak ada yang tanya eh. Kenapa tak pilih yang 160 ni? Bukan sama ke? Betul tak Noim? Tak explain punya tu. Okay? Jadi sebab, kenapa pilih yang ni? Sebab? Reaction dia stop di mana time 140 second kan? So itulah T2 kita. Okay? Bukannya yang 160 tu. So daripada sini tolak. Dapat balik value yang tu, okay? So akan dapat apa tadi 35 minus 0 apa tadi 140 minus 0. Saya macam terbalik je ni. Okay. Betul lah. Okay, so ni dia. Okay, dapatlah jawapan akhir dia. Okay, apa jawapan akhir dia Noem? Jawapan dia cos 2.25 cm cube S negative 1. 0.25 eh? 5. Okay. Jauh pun punya skema jawapan ni. Nak jadi ni. Ha, tu 0.25. Okay. So jawapan kira yang sebenarnya. Okay, bolehlah tu eh. Satu markah kan. Okay, satu lagi. Sama dalam juga konsep dia eh. Macam saya ajar tadi. Ni 35 bahagi 120 kan. 35 bagi 120. Sebab apa? Ini tadilah cari titik yang mula-mula constant. Okay. Ini nampak tak ada constant di mana? Ini kan? So mula-mula constant inilah V2. This one is T2. 0 ni adalah T1 lah. V1. Okay. So gunakan formula yang saya terangkan tadi dekat atas ni. Formula ni. Maka dapatlah jawapan yang ini eh. Mana jawapan dia? Ni eh. Dah dapat jawapan ni. Okay. Unit kena ada eh. Unit kena ada. Penting. Okay, next. Okay, next question. Dia suruh compare. Compare rate of reaction untuk experiment 1 and experiment 2. So, experiment kita dapat tengok sini. Experiment 2 ni dia lagi dia reaction dia higher. Rate of reaction for experiment 2 is higher than experiment 1. Okay, yang mana lagi higher? Tu. So experiment 2 higher than experiment one, okay? Bukan. Dia guna okay. Powder. Okay. Lagi nombor 3. Sketch the graph
of the value gas produced against time for both experiment on the same axis. Guess that's all. Explain your answer referring to collision theory. In experiment 2, total surface area of zinc is bigger. Powder. So total surface dia lagi ni lah. Frequency of collision between zinc atom and hydrogen atom. So frequency of effective collision between particle is higher. So ini dia punya keyword dia, eh? Mesti explain based on total surface area, frequency of collision and frequency of effective collision. Ada apa-apa nak tambah kat situ, Naim? Ada apa-apa nak tambah tak? Hello? Tak ada, eh? Okey, saya tambah. Ingat, kena bagi tahu type of reactant kena nyatakan. Kalau ini salah, jawapan kamu akan salah. Okey? Type of reactant. Nampak tu type of reactant dia siapa? Zinc and hydrogen ion. Bukannya zinc dengan HCl ke, zinc dengan H2SO4 ke, salah. Macam mana nak tahu tu? Boleh tambah tak, Naim? Macam mana nak tahu type of reactant dia siapa? Kita just macam mana tahu zinc tu dengan hydrogen ion? Kenapa bukan zinc dengan chloride ke? Kenapa? HCl. Sebab dia zinc plus HCl. Okay, kelas tu, eh. Yang ni macam mana nak tahu? Kamu kena buat dulu dia punya ionic equation, okay? Ionic equation. So zinc plus HCl akan dapat zinc chloride plus hydrogen gas, eh. So balancekan kat situ. So bila kamu buat dia punya ionic akan dapat zinc plus 2H plus. Okay, dapat ini. Apa ni? Okay. 2Cl plus H2. And then kita cancel out. Okay. Ini boleh cancel out. Okay, nampak tak apa yang tinggal? Yang tinggal ialah ini. So inilah reaction yang collide to each other dalam reaction ini. Boleh faham tak? So chloride ion buat apa? Chloride ion do not affect the reaction. Dia tak terlibat pun. Yang terlibat sebenarnya adalah between zinc and hydrogen ion. Nampak? So bila nak explain rate of reaction, you have to include the type of reactant. Ingat tu, type of reactant kena nyatakan. Macam mana nak tahu, kena buat dahulu ionic equation. Okay? Ini banyak kali berlaku, eh. Kalau pelajar tu explain, kamu kata zinc and hydrochloric acid, dia boleh jadi salah. Okay. Tu jelah saya nak tekankan. Yang bawah tu tak apalah, kamu sebut particle sebab dah nyata dekat atas kan. Tak apalah, it's okay. Alright? Tu dia. Okey, lagi? Betul. Tiga markah, eh? Okey. Dia suruh sketch the graph of the volume of gas produced against time for both experiment on the same axis. So kita sketch lah graph. Cikgu, kalau soalan sketch ni kena plot ke just sketch biasa je? Kena plot ataupun kena lukis. Okay, so kalau sketch, kalau nama dia sketch, kamu kena sketch, tak perlu plot. Sketch macam ni. Macam tu je. Sketch kan bahasa Melayu dia kan lakar. Lakar lah, eh. Plot baru kamu kena ada kertas graf, kena masukkan satu-satu value dia. Okay? So kalau macam ni dapat tak? Lagi satu kamu boleh tengok markah. Kalau plot, markah dia biasanya 4 ataupun 3 markah. Okay, kalau sketch ni dapat tak? Markah dia sikit lah, eh. 2 markah. Kamu buat macam mana? Saya
Saya plot. Plot. Okey. Plot. So kalau plot, selalunya dekat soalan tu dia akan sediakan kata graf. Boleh faham tak? Soal dekat ni kalau untuk soalan structure lah, dia yang akan compile sekali dengan graph paper kat dalam tu, bukan kamu. Okay, so kalau macam ni mana dia ada compile kertas paper eh? Selalunya kalau plot ni dekat mana? Dekat paper 3. Paper 3 yes, ada kena plot lah eh. Tapi kalau paper paper 2 structure tak ada lah, selalunya plot sketch saja eh. So daripada sini eh kamu punya jawapan. Okey. Okey lah eh. So kamu kalau sketch scan sajalah. Tak perlu nak plot macam ni eh. Tak perlu nak ada dia punya apa tu value nombor tu 5, 10, 15 tu tak perlulah. Okey. Kalau sketch maksudnya hanya sekadar apa? Baksi X, baksi Y. And then volume, mana kena ada lah volume of gas bawah apa time kan, time second yang ni V, and then kena tunjuk lah dia naik macam mana. Okay, macam ni lah lebih kurang. Okay, and then kena labelkan ini eksperimen bawah ni eksperimen 1, atas eksperimen 2. Contohnya macam ni lah eh. Okay, dapat dua markah lah. Kalau shape betul, shape ni betul satu markah, ada paksi ni betul satu markah. Okey, itu dia. Okey, lagi? Proceed. Okey, last question. A student has repeat experiment 2 by adding copper to sulfate solution. Predict the rate of reaction of the experiment. So, dekat experiment 2 tu pelajar ni dia tambah copper to sulfate solution. So copper to sulfate solution ni function dia dia sebagai catalyst. So function of catalyst dia dia cepatkan lagi lah rate of reaction tu. Okay, so jawapan dia rate of reaction will increase. Okay eh. So ini react as catalyst eh. Catalyst. So dia kata predict the rate of reaction of the experiment. So jawapan kamu? Meh, mana jawapan dia? Bawah lagi. Oh, bawah lagi. Okay, mana ni? Okay, mana? Bawah-bawah. Lagi, bawah lagi. Oh, bawah lagi? Mana? Okay. Oh ni, increase eh? Okay, reaction increase lah eh. Awas tu explanation lah. Copper to sulfate acts as catalyst. Function catalyst ni dia increase the rate of reaction by lower the activation energy. So, more colliding particles achieve the activation energy. Okay. Pay attention yang ni eh. Nama ni salah eh. Kat mana salah dia? Copper mana? Roman tu kena besar eh. Roman kecil salah eh. Tu protokol nama eh. Tak boleh Roman 2 kecil tak boleh. Kena Roman 2 besar. Alright. Okay, alright. Okay, ada lagi? Tak ada dah. Selesai dah eh. Okay, Noem, selesai yang tu. Okay, settle. Okay, saya ingat kita proceed satu lagi lah eh. Satu lagi boleh. Satu lagi kelas kita ni sampai 10:30 ni. Jadi saya nak proceed satu lagi lah student seorang lagi. Supaya the next kelas tu cepat kita habiskan eh. So, Akanil dah. Noem sudah. Okay, siapa eh the next ni sepatutnya? Sabrina. Sabrina sepatutnya kena present hari ini. Tapi dia ada ke? Tak ada. Sabrina, mana? Tak ada eh?
Okey, dia tak join kelas hari ni. Okey, Iman Amna ada WhatsApp tadi? Ada mesej tadi? Iman, okey, ada masalah teknikal. Okey. Okey. So, Sabrina tak ada, Iman pun line out. Zafran, ada Zafran? Ada cikgu. Zafran boleh present Zafran? Sekejap cikgu, jap. Okey, 18 orang hari ni. Okey, yang tak isi attendance sini isi. Okey, Ami Hamzah tak ada, Farah Ain tak ada Akalin dekat kampung kan? Dah isi belum? Oh, Daniel tak ada Zakuan isi attendant. Okay, Mas Sarah tadi ada WhatsApp tak apa? Ada message. Sabrina tak ada. Alicia pun tak ada. Tuition kot. Okay. Iman Amna lain tak okay. Adam mana kat situ, Adam? Adam, kamu ada? Yang soalan kamu yang kamu suruh saya marking tu, yang kamu nak present hari tu kan? Yang tu tak, yang tu soalan lain saya buat lain. Okay, tak apa, nanti saya tanda saya tak ada nak marking lah. Okay. Okay, bagus dia buat latihan dia sendiri, dia suruh saya marking, saya okay je kalau sempat saya marking lah. Okay, mana sini? Zafran? Number one ni Safwan ni. Zafran tak nak share tu. Baru nak share, okay. Nampak ke cikgu? Okey, nampak muka saya tu. Okey. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Hari ni saya akan present untuk bab polimer. Dengar ya cikgu? Okey, dengar. Okey, ni. Diagram 1 shows the interior of a car seat wrapped with materials containing polymer P. The structural formula for polymer P is shown in the diagram. Okey. Untuk A, what is mean by polymer? Ni saya ambil kat buku teks ya. A polymer is a long chain molecule that is made from a combination of many repeating basic unit. Basic unit ni monomer dia. Okay, untuk B, state the name of polymer P. Jawapan dia ialah polychloroethane. Macam mana saya dapat polychloroethane? Mula-mula saya tengok dia punya karbon. Karbon dia ada dua. Lepas tu kat seat. Sekejap, lepas tu dia punya, mula-mulanya dia ialah double bond. Jadi nanti akan jadi ethene. Lepas tu dia ada chlorine. Lepas tu dia dalam bentuk polimer, jadi last sekali dia akan jadi polychloroethane. Okey, untuk soalan C,
draw the structural formula monomer of polymer P. Okey, jadi macam ni je. Ni pun saya ambil kat buku teks. Okey, semua faham? Okey. Mantap. Ada cara nak lukis eh? Hah? Apa cikgu? Ada cara nak lukis? Ada apa-apa nak tekankan tak? Oh, first. Cara untuk melukis tu, apa cara dia? Kaedah dia. Bracket tu macam mana ke apa ke? Ada tak apa-apa yang kamu nak tambah? Bagi pendapat saya, kalau bracket dia kena kasih full. Semua ni. Lepas tu kena apa, kena take note dengan dia punya bond ni. Kalau contohnya mula-mula dia tu double bond, kena jadi single bond. Okay. Lepas tu lagi satu, jangan lupa letak N ni. Okay, kelas saya dengar betul-betul ni. N kecil tu di sebelah bawah kanan. Okay. Dia macam konsep H2O lah. H2O, hidrogen ada dua kan? Ada dua kecil. So N tu N kecil lah. Okay, satu lagi. Nampak tak line kiri dan kanan tu? Dia mesti cross dengan bracket tu kan? Eh? Dia mesti cross kepada bracket tu. Nampak tak? Dia tak boleh kamu buat line tu, dia tak sampai, dia tak lepas bracket tu. Dia kena cross daripada bracket tu. Okay. Okay, lagi next. Okay, boleh? Sambung lagi. Untuk soalan D, state 1 similarity and 1 difference between the structural formula of polymer P and its monomer in C. Okay, jadinya kepada pemikiran saya ni, the difference is the monomer has double bond while the polymer has a single bond only. Kalau untuk similarity, both have 3 elements which are carbon, hydrogen and chlorine. Okay, semua boleh? Tanya apa ni eh? State the similarity and one difference between the structural formula of polymer and monomer. Okay. So bila dah jadi monomer, dia tak ada, dia akan jadi single bond lah. Okay. Bila jadi monomer, difference monomer, okay, monomer ada double bond, polymer has single bond. Sebab double bond tu dia dah move to the next neighbor atom eh. And then apa, similarity have a carbon, hydrogen and chlorine. Okay, carbon, hydrogen and chlorine atom. Okay, kena ada atom ke cikgu? Okay, nanti saya tambah. Okay, untuk soalan E, plastic bag is made from a synthetic polymer iaitu polyethylene. State the name of monomer of polyethylene. Okay, ni senang je. Kita tinggal, kalau untuk monomer ni, kita tinggal buang poly tu je. Jadinya monomer dia ialah ethylene. Okay, jadi soalan kedua, draw the structural formula for the monomer. Okay, yang kita tahu ethene ni dia ada dua karbon dan dia ialah double bond. Jadinya macam ni lah bentuk dia. Okay, mana tu? Dapat, eh? Zoom sikit. Okay. Alright. Jap. Macam salah je tu. Iya ke? Draw the structural formula for the monomer. Apa nama dia? Ethene. Oh, ethene. Okay, ethene betul. Yes. Okay, betul. Skema jawapan lah eh. Salah. Betul lah tu kot. Salah kot. Skema jawapan ada CL pula eh. Okay. Aduh. Okay, untuk ketiga. Is it suitable for polyethylene that combusts for burning? Explain your answer. Okay, untuk pendapat saya, no, tidak. It is because polyethylene is non-biodegradable and can produce carbon dioxide. Ni yang saya search kat Google lah. Okay. Non-biodegradable. N.
Oh, and produce carbon dioxide. Okay. Jawapannya ada produce poisonous gas. Oh, poisonous gas eh? Okay. Boleh saya. Nanti saya buat. Okay, tu je daripada saya. Soalan dia sikit je. Okay, sekian. Terima kasih. Lepan. Apa? Ada soalan kat chat. Oh, sekejap. Haa, ada chat. Ada soalan. Apa dia? Cikgu, soalan C atas tu bukan suruh ke monomer. Okey, ke saya salah? Maksudnya tak ada bracket lah kan? Eh, mana? Haa, ada suruh ke monomer kan? Soalan C eh? Okey, tengok mana monomer? Terus nak cakap monomer. Okey, kalau monomer tak ada bracket. Haa, betul? Oh, saya salah copy. Okay, tak ada bracket. Buang bracket tu dan apa yang kena ubah? Buat dia. Dia punya ni. Mommy, daddy. Ada double bond dekat tengah tu eh? Mommy. Sorry. Betul-betul. Thank you kepada yang tanya tu. Adam tanya. Okay. Thank you, Adam. Okay, sekian saya. Daripada saya, terima kasih. Jap. Tengok lagi soalan tadi. Sikit-sikit lagi. Ya. Soalan D. Tengok soalan D. Difference eh, okay. Difference bila soalan one similarity, one difference. So similarity have carbon hydrogen similarity. Okay, betul lah carbon hydrogen. Difference monomer double bond, polymer single bond. Okay betul. Okay, so itu saja. Terima kasih. Okay, thank you kepada siapa tadi? Siapa yang present ni? Zakwan eh? Zafran. Zafran. Okay, terima kasih Zafran eh. Okay, jadi cukuplah sampai situ kelas kita hari ini eh. So untuk balance ni tak bolehlah nak explain, ramai yang tak ada. Yang sepatutnya present tak ada. Okay, Iman Amna tak ada, Sabrina tak ada. Okay, yang tu on the next kelas nanti lah kita akan sambung. Okay kelas. Okay, so thank you for your cooperation today. Okay, so itu saja kelas kita hari ni. Jumpa lagi on the next kelas. Jangan lupa satu lagi. Bila ada tu esok malam eh? Ada slot kelas tu kan? A plus score tu eh. Jadi sila join lah kelas tu. And kamu punya apa pre-trial ni akan masuk semua chapter. Okay, akan masuk semua chapter. Jadi macam mana kamu nak study dengan cepat, tu tujuannya eh, kita buat latihan ini semua. Okay, so secara tak langsung dah banyak dah topik kita masuk. Okay, so hopefully bila kamu buat trial nanti ada jugalah terjumpa soalan-soalan yang macam pernah buat eh. Okay, itu sahaja daripada saya. Thank you semua. Assalamualaikum. Terima kasih cikgu.